jadi sebenarnya tak adalah spesifik yang kita kata okey umur ni baru boleh pergi terapi. jadi tak ada spesifik macam tu. Dia sebetapi seelok-eloknya dan sebaik-baiknya adalah seawal mungkin. Okey paling awal lah kalau nak pergi masa mungkin umur 6 bulan, 7 bulan tu mungkin agak awal tapi bergantung kepada sebenarnya bergantung kepada jenis masalah anak juga. Tak umur berapa ni. Okey contoh kalau Kata let's say anak tu memang daripada kecil kita dah tahu dia memang ada masalah. Daripada lahir, eh. contoh anak-anak yang lahir mungkin dengan masalah kecederaan otak contoh je. Contoh cerebral palsy kan. Daripada kecil kita dah tahu dia memang ada masalah. Ha. So yang kalau yang macam tu, dah boleh start awal. Ha. Kalau yang macam tu, biasa parent dah start awal. Mungkin physio, mungkin dah start pergi OT awal kan untuk develop perkembangan. Ha. mas Isunya sekarang adalah bagi kanak-kanak yang mungkin kita tak nampak benda tu awal. Uh, later on baru kita nampak dia lambat bercakap macam tu. Contoh kanak-kanak yang hanya ada uh, speech delay sahaja ataupun language delay sahaja. Ataupun anak-anak autism yang mana perkembangan fizikal dia daripada awal tu kita nampak okey. Okay? Cuma bila umur satu tahun, dua tahun masih lagi tak bercakap. Alright. So, untuk anak-anak yang sebegini yang macam kita tak detect benda tu awal. Okay? Biasanya patutnya umur dua tahun kita dah boleh detect sama ada dia lambat bercakap ataupun tak. Baik umur dua tahun. Umur setahun tu dah boleh, cuma uh, sometimes kita tak, tak perasan sangat lagi. Okay? Uh, kebanyakan orang masih lagi uh, merasakan anak tu masih lagi kecil untuk pergi terapi. Tapi sebenarnya stimulation ataupun rangsangan awal tu kita dah boleh bagi seawal masa kanak-kanak tu lahir lagi. Even setahun tu kita dah start boleh bagi rangsangan bahasa, okay? rangsangan yang betul. Uh, cuma, betul-betul kalau nak pergi terapi, nak pergi, uh, nak pergi apa tu jumpa terapis, ataupun kalau biasanya parents tak sedar, Okay, masa anak tu biasanya umur setahun setengah ke dua tahun. Itu paling awal parents biasanya sedar yang anak tu ada masalah. Uh, tapi uh, saranan saya bila anda sedar je ataupun anda perasan je anak tu dah ada uh, macam nampak lain macam, nampak tak sama dengan anak lain, terus pergi je pun tak apa. Okay, kalau setahun setengah, okey pergi setahun setengah pun tak apa. At least, uh, at least anda boleh belajar macam mana nak buat rangsangan bahasa yang betul ada anak tu tadi okay, yang the best umur untuk pergi terapi adalah 2 tahun. Ah pada pada lah eh pada saya 2 tahun tu kira the best. Sebab 2 tahun biasanya anak-anak selalunya dia dah start suka bermain. Sepatutnya untuk anak-anak 2 tahun sepatutnya dia dah ada a uh, few ada ada dalam 50 ke atas. Dia punya vocab dia dan kalau 2 tahun ni sebiasanya biasanya kita dah boleh detect. Kita dah boleh detect dan kita dah, dah boleh Aa, nampak perbezaan bahasa anak-anak ni tadi sekiranya dia ada delay. Okey. Ah tu tapi jangan tunggu sehingga nak masuk sekolah baru nak pergi cari terapi. Ah itu je. Okey kalau 2 tahun, 3 tahun perasan baru pergi is okay. 2-3 tahun tu ialah adalah umur yang paling best. Umur yang paling baik untuk pergi terapi terapi cara kerja ataupun terapi apa tuturan. Okey. Ah cuma 4 tahun tu masih lagi okay. Boleh lagi. Tapi bila dah masuk lima tahun, bila dah masuk enam tahun, boleh pergi bukan cakap tak boleh. Tapi kita kena expect ataupun kita kena uh, set dah dalam mind kita yang progress je takkan secepat anak yang pergi terapi umur dua tahun ataupun tiga tahun. Okay, sebab dia ada kaitan dengan perkembangan otak kanak-kanak tu sendiri. Okay. Kalau enam tahun ataupun lima tahun tu anak tu masih lagi tak bercakap langsung, okay, masih lagi belum bercakap dan... Uh, ada yang expect dalam masa setahun ataupun dalam masa beberapa bulan anak tu boleh bercakap seperti biasa dan boleh pergi sekolah seperti biasa uh, bagi saya tu, itu adalah satu mindset ataupun satu expectation yang yang salah ataupun yang sebenarnya yang sebenarnya sebagai terapis pun kalau bagi saya saya tak boleh nak buat benda tu dalam masa contoh dalam masa 6 bulan saya nak anak saya boleh bercakap macam biasa dan tahun depan nak masuk sekolah padahal anak tu masih lagi belum bercakap dan masih lagi banyak isu-isu yang ketinggalan dan level anak tu masih terlalu rendah. Contohnya level kognitif atau mental dia macam umur setahun atau setahun dua bulan, eh, setahun dua tahun macam tu. Okey, kita nak ajar benda yang dia dah terlepas sampai lima, enam tahun, benda yang dia terlepas mungkin tiga, empat tahun, takkan kita boleh ajar dalam masa dua, dua bulan, logik ke tak logik? Ha, sebab kita bukannya bagi ubat. Kita bukannya bagi ubat, tiba-tiba otak dia berkembang, dia boleh boleh jadi macam biasa. Okay, tapi proses tu yang kita lalui semasa terapi adalah anak tu kena lalui adalah dia kena lalui proses yang sama cuma dalam masa yang lambat. Contohnya kalau dia umur 6 tahun tapi level dia macam umur setahun, kita kena ajar balik skill-skill uh, yang dia terlepas skill 2 tahun, ajar balik skill 3 tahun, ajar balik skill 4 tahun, ajar balik skill 5 tahun, nak capai yang 6 tahun ni. Ha, dia tengah tu tak tercapai pun, dia akan delay Uh, terus delay tu. Tapi kalau start awal, okay, let's say anak tu umur 2 tahun, delay dia mungkin hanya delay 6 bulan macam tu, uh, yang tu boleh dapat cepat. Sebab delay dia tak lama. Uh, tapi kalau delay dia lama, bertahun-tahun delay, yang itu, lamalah masa yang kita ambil. Uh, kan? Uh, jadi, terapis ni, uh, satu saya cakap, terapis ni bukan ubat. Dan bukan ada satu teknik yang kita buat, pam, anak tu terus bercakap ah ha, bukan dia kata kita ada ada bahan yang kita letak kat lidah dia dia terus bercakap. ah ha, dia bukan macam tu okey ada ha, kena melalui proses-proses kognitif proses-proses pembelajaran sebagaimana proses yang normal sepatutnya cuma mungkin ada anak ni tadi ketinggalan beberapa skill yang menyebabkan dia tak boleh nak belajar skill-skill yang baru